Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Ilmam Kalis bin Nabidin. Okey. Uh, hari ini saya akan menceritakan secara ringkas berkaitan dengan penjajahan Hudaybiyah. Sebelum saya masuk ke isi-isi seterusnya, saya akan menceritakan dulu secara ringkas berkenaan dengan penjajahan Hudaybiyah. Macam mana penjajahan Hudaybiyah ini terjadi? Bagaimana penjajahan Hudaybiyah ini berlaku? Okey. Penjanjian Hudaybiyah ni dia berlaku pada tahun yang ke-6 Hijrah. Ketika mana Rasulullah bersama dengan para sahabat dalam 1400 orang tak silap saya, mereka ni dalam perjalanan menuju ke Mekah untuk menunaikan umrah. Tapi bukannya untuk berperang. Mereka menuju ke Mekah hanya bertujuan untuk menunaikan umrah. Bukannya bertujuan untuk berperang, bukannya bertujuan untuk untuk bagi uh, menumpahkan darah tidak mereka tidak bawa senjata apa pun dan mereka hanya ada pedang yang digunakan kan macam pedang tu kan menjadi satu tradisi bagi mereka pada zaman itu mana-mana pun mereka tak berjalan mesti pedang tu mesti ada untuk mentahkan diri lah kalau kata ada berlakunya apa-apa dan mereka pada waktu tu memang kosonglah tak ada apa-apa di tempat melihat yang mereka datang bukan untuk perang tapi hanya datang untuk kedamaian untuk melakukan tuntutan itu sahaja. Jadi pada ketika itu selepas selepas itu mereka ni tidak benarkan untuk masuk ke dalam Mekah. Mereka ni dihalang oleh Quraisy untuk masuk ke dalam Mekah pada ketika itu. Sehingga para sahabat dengan bagi dari sekali mereka berhenti dekat satu tempat jadi namakan sebagai Hudaybiyah. Jadinya setelah mereka berhenti dekat satu, dekat satu tempat tu Horos ni telah menghantar beberapa orang utusan Yang diantaranya terdiri daripada Sesat saya Suhaib bin Amru Suhaib bin Amru Di antara wakil-wakil utusan yang dihantar tersebut lah Setelah perbincangan banyak panjang Yang berlaku di antara Rasulullah dan juga wakil-wakil Horos -wakil ni Telah tel berlakunya perjanjian perjanjian damai yang di mana perjanjian damai ini uh, kelihatan berat berat sebelah lah kelihatan perjanjian ini lebih memihak kepada orang Quraisy berbanding dengan orang Islam itu sendiri sebenarnya perjanjian damai ini tak sangat dipersetujui oleh para sahabat lah ramai para sahabat yang tidak berpuas hati disebabkan oleh penjajah ini sendirilah tapi Rasulullah tetap berpegang dengan perjanjian ini Sebabnya Rasulullah ini telah melihat jauh ke depan Dan di mana dengan perjanjian ini Umat Islam ini dapat memperoleh kemenangan Tanpa berlakunya pertumpahan darah yang banyak lah Okey, uh, Seterusnya saya akan masuk ke dalam isi penting dalam perjanjian Hudaibiyah ini apa isi-isi syarat yang terkandung dalam perjanjian Hudaibiyah ni. Untuk syarat yang pertama adalah gencatan senjata selama 10 tahun di antara muslim dan juga kafir Quraisy. Yang keduanya, kaum muslim ini tidak dibenarkan untuk menaiki umrah pada tahun itu. Tetapi boleh datang pada tahun yang berikutnya dan kemudiannya dan tinggal di Mekah ni tidak lebih daripada seminggu hanya dalam masa tiga hari sahaja yang ketiganya jika seseorang tu lari dari Mekah ke Madinah tidak perlu dikembalikan jika seseorang itu dari Madinah lari ke Mekah Quraish tidak, tidak perlu mengulangkannya yang pertama yang ketiga tadi silap saya saya silap dan tiga tadi ialah jika seorang dari Mekah lari ke Madinah dia ni perlu dikembalikan ini ada satu kisah lah Ada saya akan cerita ke sini Cerita kisah ni Telah berkaitan dengan seorang sahabat lah Yang kisah yang sangat menyayati lah Saya akan cerita ke sini Cerita ni memang sangat seronok lah Untuk Untuk diceritakan Sebentar lagi saya akan ceritakan Yang keempatnya tadi Jika seseorang tu lari dari Madinah Dari dari Madinah Jika seseorang tu dari Madinah Lari ke Mekah suku tidak perlu mengulangkannya Yang kelimanya Suku-suku Arab ni bebas Memilih untuk pihak kepada Orang Islam Ataupun kafir Quraish Kita dapat melihat Walaupun kelihatannya syarat-syarat ni Lebih berpihak kepada orang Quraish Tetapi Rasulullah ni menerima Kerana apa? Kerana, kerana dia Pergi dah, dah, tahu yang kedemanya ni hanya sementara dan akan membuka satu ruang dakwah yang lebih luas pada masa akan datang. Okey, seterusnya saya akan menceritakan uh, macam saya sebutkan yang, yang nombor tiga jadi ialah kisah berkenaan dengan Abu Jandal. Kisah, kisah dia memang sangat menyayat hati lah. Kisah yang sangat menyayat hati. Aa, Abu Jandal ni, dia ni merupakan anak kepada Suhaib Amruh seperti yang saya sebutkan tadi Sahib Amru ni dia ni merupakan hmm, ayah kepada Abu Janda. Abu Janda ni merupakan anak dia pada ketika itu uh, selepas perjanjian ini telah telah berlaku Abu Janda ini ketika itu datang dalam keadaan tangannya berikat badan-badan yang penuh dengan luka-luka lebam kerana diseksa oleh kaumnya sendiri iaitu orang Quraj dia datang dan merayu kepada Rasulullah dan juga para sahabat untuk diselamatkan baginda untuk diselamatkan dia dan dia minta kepada Rasulullah untuk Rasulullah bawa dia lari bersama dengan Rasulullah sekali tapi ayahnya sendiri iaitu Suhaib berkata ini orang pertama yang mesti dikembalikan Bila perjanjian Disebabkan Selepas berlakunya perjanjian ini Suhaid ini bukan orang pertama Yang dikuatkuasakan Walaupun uh, Abu Jandian ni Merupakan seorang muslim yang terada Tapi Rasulullah ni tetap berpegang teguhlah lah Dengan perjanjian yang telah dibuat Walaupun perjanjian ini amat menyakitkan Dan juga amat memedihkan para sahabat tentunya sangat sedih termasuklah Umar radhiyallahu anhu dan Muhammad Rasulullah berkatalah kepada Abu Jandal bersabarlah Abu Hai Abu Jandal Allah pasti akan membuka ruang untukmu dan orang-orang yang sepertimu jalan untuk keluar tidak lama daripada peristiwa ini berlaku selepas pada peristiwa ini tidak berlaku eh, selepas peristiwa ini berlaku tidak lama daripada itu kita dapat melihat yang Allah Membuka jalan Untuk Abu Janda ni Akhirnya Abu Janda ini bebas dan menjadi salah seorang tokoh Yang sangat berpengaruh Dekat Mekah pada ketika itu Dia sangat berpengaruh Untuk kemenangan Muslim Islam Pada ketika itu Seterusnya Saya akan menceritakan tentang Kenapa surah Al-Fat ini sangat disertai oleh Rasulullah Surah al fatihah ini Dia ketika mana perjalanan Ketika mana Rasulullah ini Dalam perjalanan pulang dari Hudaybiyah Ia berbunyi dengan firman Allah Yang berbunyi Sesungguhnya kami telah membuka bagi satu kemenangan yang nyata Walaupun sahabat rasa rugi dengan perjalanan itu Tapi Allah SWT menegaskan Bahawa ia sebenarnya kemenangan yang jelas turunnya Rasulullah ini dia sangat gembira dengan turunnya surah ini sebabkan yang pertama Allah Taala menegaskan bahawa pencencin itu adalah kemenangan bukannya kekalahan yang keduanya ia mengandungi berita gembira tentang pertolongan dan kemenangan besar yang akan datang pada kemudian hari ini. yang ketiganya surah ini juga memuji para sahabat yang taat Sabar dan mengikut baginda Yang keempatnya Ia mengangkat martabat Rasulullah Sebagai keputusan yang benar Dilungi dan dijanjikan Kejayaan Okey seterusnya dan yang terakhir Ialah hikmah Di sebalik berlakunya Penjanjian Hudabiyah ini Hikmahnya pertama adalah Ia membuktikan kebijaksanaan Rasulullah SAW Rasulullah SAW ini dapat dilihat bagaimana Rasulullah ini sanggup menerima syarat yang merendah ke umat Islam itu sendiri Yang merendah dan juga uh, apa ini, merendah ke kan, lah buat umat Islam lah, di mana perjanjian ini Demi tujuan yang lebih besar lah, Di mana Rasulullah ini berfikir secara jauh Yang untuk memastikan nyawa oh, selamat dan dakwah ini dapat berkembang dengan secara damai yang keduanya, ia juga dapat memberi masa kepada umat Islam untuk mengukuhkan kekuatan. Selama tempoh damai yang telah diikut kuasa ke ini selama 10 tahun, ramainya orang Islam orang Arab ini mula melihat Islam ini dari dekat tanpa takut peperangan. Sebabnya uh, kalau kita penjajah ini tak ada, bila kita penjajah-penjajah ini tak ada, orang Arab itu akan melihatnya Islam ini sangat dahagakan peperangan ya, sangat dahagakan darah Jadi ha, jadinya bila kata penjajah ini dilaksanakan ha, orang Arab akan melihat lah umat Islam ni oh, umat Islam ni bagus umat Islam ni bukannya kaki perang bukannya nak perang apa semua umat Islam ni nakkan kedamaian ha, jadi dia tidak secara langsung dia dapat menarik minat orang Arab pada ketika itu untuk mengenali lebih dalam tentang Islam itu sendiri yang seterusnya, yang ketiga ialah membawa kepada peningkatan jumhur mu'alaf iaitu dalam dua tahun selepas perjanjian itu dilakukan ataupun dilaksanakan jumlah orang yang buat Islam ini telah aa, berlaku dengan cara pesat ramai yang masuk Islam mereka itu jumlah jumlahnya lagi bertambah sejak awal dakwah baginda Rasulullah SAW kita dapat melihat lah dengan penjaya ini juga umat Islam ini makin ramai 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 di akhirnya jadi salah sebuah kekuatan yang kuat lah okay, nah, keempatnya menjadi pintu kepada pembukaan kota Mekah iaitu Fatuhu Mekah bila kata Kuros ni melanggar penjajian ia dapat membuka jalan kepada pembebasan Mekah tanpa berlakunya pertumbuhan darah yang begitu besar Okey, uh, itu sebab sedikit lah tentang perjanjian Hudabia yang saya boleh ceritakan. Uh, sekian saja sebelum saya. Terima kasih.